Salam sejahtera kepada semua. Saya Vanessa Shelan, anak CB, ID pelajar 2020844896 dari kumpulan 9 akan membentangkan tajuk individu iaitu konsep syaitan menurut perspektif Hindu, di mana saya akan mengkaji tentang syaitan Hindu yang bernama Rakshasa. Dalam slide kedua ini terdapat beberapa isi kandungan yang meliputi pengenalan, konsep, ciri, sifat, asal-usul, kesan kepercayaan kepada masyarakat Hindu, maklumat, tugas, cara menghalau raksasa, dan yang terakhir iaitu kesimpulan. Beralih kepada slide seterusnya iaitu pengenalan. Perkataan mitologi ini sebenarnya datang daripada bahasa Greek yang bermaksud cerita rakyat, merupakan satu kajian dan taksperan kisah dongeng yang dikenali sebagai mitos, di mana mitos tersebut menceritakan mengenai asal-usul manusia, tempat, haiwan, nilai budaya, aspek baik dan jahat, ketuhanan dan sebagainya. Istilah syaitan pula sebenarnya datang daripada bahasa Greek juga yang bermaksud makhluk halus atau semangat. Menurut linguist Fredrickson, istilah syaitan ini sebenarnya merujuk pada makhluk halus yang mempengaruhi watak seseorang. Bagi penganut agama Hindu, mereka tidak mempunyai konsep kejahatan kerana mereka percaya bahawa perkara yang berlaku adalah refleksi kepada peristiwa lalu, dan mereka percaya adanya beberapa langit dan neraka di mana para dewa akan dihukum manakala syaitan akan disembah. Dalam bahagian ini, saya telah mengkaji tentang mitologi Hindu secara terperinci dalam artikel review saya yang bertajuk Indian Mythology, Tales, Symbols and Rituals from the Heart of the Subcontinent. Masuk kepada isi satu iaitu konsep Rakshasa. Rakshasa ini merupakan salah satu syaitan atau goblin yang dikategorikan kepada dua jantina iaitu raksasa bagi lelaki dan raksasi bagi perempuan. Seterusnya, Rakshasa ini merupakan syaitan yang memburu tanah perkuburan, mengganggu dan memakan manusia, menghidupkan mayat serta amat menjengkelkan. Selain itu, Rakshasa juga merupakan makhluk panas yang selalu mengganggu rishis, petakaful dan melakukan upacara aman. Rakshasa juga dapat dikategorikan kepada tiga jenis, iaitu salah satu makhluk seperti Yakshas, merupakan kelompok yang sama seperti Titans dan musuh Tuhan. Slide yang kelima ini memaparkan isi dua iaitu ciri-ciri Rakshasa. Rakshasa mampu mengubah dirinya sesuka hati, tak boleh bertukar menjadi haiwan dan raksasa. Bukan itu saja, Rakshasa mampu mengubah dirinya dalam berbagai bentuk. Bentuk-bentuk yang boleh dijumpai pada sebilangan raksasa iaitu mempunyai lengan yang sangat panjang dan menakutkan, saiz badannya sangat gempal atau sangat kurus dan sebagainya. Sebenarnya terdapat banyak bentuk yang boleh dijumpai pada sebilangan raksasa yang saya tidak kemukakan sebentar tadi. Dalam jurnal Rakshasa in Asuras in Hindu Epic Tales, Hanuman yang merupakan dewa monyet menggambarkan raksasi yang merupakan raksasa perempuan, merupakan perempuan yang cantik, bentuk muka seperti bulan, berseri dan mempunyai bentuk mata seperti teratai. Masuk kepada slide seterusnya iaitu isi 3 sifat raksasa. Di sini anda boleh lihat 3 sifat yang boleh jumpai pada raksasa iaitu bersifat cannibal, kurang ajar dan licik. Raksasa dikatakan bersifat cannibal kerana ia memakan spesiesnya sendiri dan bukan makan tapi meminum darah manusia. Seterusnya, raksasa dikatakan mempunyai sifat kurang ajar kerana mengganggu para rishis bertakaful. Dan yang terakhir, raksasa dikatakan mempunyai sifat yang licik kerana mampu memperdayakan manusia. Contohnya, raksasa perempuan iaitu raksasi mampu mengubah dirinya menjadi perempuan yang cantik untuk memperdayakan lelaki agar dapat membunuhnya. Slide seterusnya iaitu isi 4 asal-usul raksasa. Raksasa dikatakan merupakan ciptaan Brahma yang merupakan pencipta sewaktu menciptakan air untuk raksasa menjaganya. Seterusnya, asal-usul raksasa dikatakan merupakan raksas ataupun penjaga hutan di mana hutan tersebut telah dijina oleh manusia dan berubah menjadi ladang,
kebun, dan padang rumput. Isi kelima menceritakan tentang kesan kepercayaan raksasa terhadap masyarakat Hindu. Masyarakat Hindu, terutamanya perempuan mengandung dan bayi, akan merasa takut untuk berada di kawasan tempat tinggal raksasa kerana mereka inilah yang menjadi sasaran raksasa untuk dimakan. Seterusnya, segelintir masyarakat Hindu berpendapat bahawa raksasa ini sebenarnya orang baik namun telah disumpah oleh para dewa. Pernyataan ini boleh dijumpai pada karya George M. Williams yang bertajuk Hindu Mythology. Beralih kepada slide seterusnya, iaitu isi 6 matlamat raksasa. Salah satu matlamat raksasa iaitu memburu manusia, di mana raksasa itu akan menunggu mangsanya yang lalu di tempat di mana ia tinggal untuk dimakan. Seterusnya, sebelum raksasa itu berubah menjadi syaitan, matlamat asalnya iaitu menjaga sakti keabadian di perairan laut yang diarahkan oleh Brahma. Namun disebabkan raksasa ini sudah berubah, maka ia mengendahkan tuannya lalu membuat perkara-perkara yang jahat kepada manusia. Isi ketujuh iaitu tugas raksasa. Raksasa memburu tanah perburuan, menghidupkan mayat, menjerat dan memakan manusia, dan mengganggu upacara pengorbanan. Seterusnya, raksasa berkeliaran di kawasan tanah perkuburan untuk mengganggu upacara pengunjungan dan apa-apa saja yang berkaitan dengan upacara keagamaan. Bagi raksasa lelaki, ia akan mencari mangsa dalam kalangan bayi dan perempuan untuk memakannya. Bagi raksasa perempuan, ia akan memperdayakan lelaki dengan kebolehan menukar dirinya menjadi perempuan yang cantik untuk membunuhnya. Okey, isi yang terakhir iaitu cara menghalau raksasa. Di sini saya telah menyatakan beberapa cara untuk menghalau raksasa. Yang pertama iaitu mengadakan upacara pengorbanan dan doa kerana ia dikatakan merupakan kelemahan raksasa itu. Seterusnya, senjata bukan ajaib dan anak panah yang diberikan oleh para ulama dikatakan boleh membunuh raksasa itu. Seterusnya lagi, dikatakan untuk menghalau raksasa ini terdapat dua cara, iaitu yang pertama melakukan upacara menghalau syaitan di depan mereka dan mendedahkan mereka dengan cahaya matahari yang berpanjangan. Kesimpulannya, pengkaji telah mengkaji 3 objektif utama, iaitu mengkaji konsep, ciri dan sifat raksasa, memahami asal-usul dan kesan kepercayaan raksasa terhadap masyarakat Hindu, dan mendalami maklumat dan tugas raksasa serta cara menghalau raksasa menurut perspektif agama tersebut. Untuk mengelakkan diri dari mengikuti perkara-perkara jahat yang dilakukan oleh syaitan seperti raksasa ini, maka saya telah mengemukakan 3 cadangan, iaitu yang pertama, menguatkan asas agama masing-masing. Setiap kita haruslah menguatkan ilmu agama kerana dengan asas agama yang kukuh mampu menghindari diri dari mengikuti perkara-perkara yang dilarang oleh agama. Cadangan yang kedua iaitu peranan pihak sekolah dalam menyebarkan ilmu kepada pelajar. Hal ini dikatakan demikian kerana pelajar mudah terpengaruh dengan perkara-perkara di sekeliling tanpa unsur periksa akan baik atau buruk sesuatu perkara tersebut. Maka subjek seperti mata pelajaran pendidikan Islam dan pendidikan moral merupakan medium yang sesuai untuk menyebarkan ilmu mengenai nilai-nilai moral dan nilai-nilai Islam agar pelajar mampu mengaplikasikan nilai tersebut di mana-mana sahaja mereka berada. Yang terakhir iaitu peranan ibu bapa sebagai suri teladan kepada anak-anak agar mereka tidak terjebak dengan perkara yang tidak baik. Ibu bapa seharusnya menunjukkan contoh yang baik dengan mengamalkan nilai-nilai moral kepada anak-anak agar mereka terdorong untuk mengikuti sikap tersebut. Itu saja pembentangan saya pada hari ini. Diharapkan maklumat yang saya sampaikan tadi mampu memberi sedikit maklumat mengenai syaitan yang bernama raksasa ini. Saya ingin meminta maaf sekiranya berlaku kesilapan sewaktu menyampaikan pembentangan ini. Sekian, terima kasih.